Bang. Okey, saya nak abang cover lagu Jah Suzuran ni, boleh tak? Okey, saya nak isi abang eh. Boleh tak boleh? Okey. 1 2 3 Hey. Jadi. Eh, cengnya si Raimung hai sekut montrai raku longku ai tepan peha ayam peha campur dada seekor ayam kita masak lemak ai campur curang sambal petai hei daging masak lemak kalau tak boleh makan hei pergi mampus eh jalan dah cinta katu ayo katu Oi, dia main benda. Ya, apa dah?